Allah, lari. Pula tu. Kelah tadi. Genji mana Genji? Lama Genji tak masuk live. Let's go. Hidup mana ya, Bang? Ada rumah ye. Rumah ye? Aku mesti apa, Bang? Oh, mesti tak beli mo. Bodoh je nak beli, mesti tak beli. Kenapa bang? Tenek pula dah habis. Oh, bala ni dia aduk ni. Kalau bagi tak dia. Gi kemar kan ada pistol dekat tadi. Baik. Jangan. Dah. Aku takut AI ni. AI duduk main atas ni. AI kena ada ni. AI kena ada. First blood. Tunggu kat tangga tu. Mana? Aduh. Oh, What the? Tu ada. First blood. Kena juga. Kenapa dah halis? Dia ambil dia lagi. Habis lagi. Siapa nampak ni? Bom. AI saya lepas bom. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Gua tengok. Lepas bom. Ada. mana? Dia ada. Double Dia kill. kau lepas bom. Main bom pula dah. Triple kill. Gila. Ya, AI ya. Nah. Apa tak rugi eh? Kita tengok dia. Tunggu bom. Oh ya. Ana. Ambil. Masuk ambil. Game lah. Rame. Double kill. Masuk ambil. Ya, tendek kat saya. Oh, Amir. Amir, mudah main dalam tu Amir. Siap pun Amir. Paling naik. Paling naik Pak. Oh, mui. Bom dapat tu. Asal itu. First blood. Nampak rumah aku habis. Oh, kamu penuh pun dia. Siapa? Amir. Ambil. Ya, biasa gitu lah dia. Masuk Amir. Ada lah. Wah.
Masuk hari. Ini gak biasa ke? Beko ya. Triple kill. Kok mana pula? Lah kau tu pula. Ayo di mana? Masuk lagi. Banyak ni. Ambil alas tu, ambil alas tu. Allah, lari. Bunuh dah. Gila tadi. Ego dah. Bodoh tu gua. Double kill. Gila dah memang. Memang gila ya Mak. Kau buat saja. Ayy, Oh, buat mesti ada ni. Nak turun. Ayy. Kau wait. Ya, tu. Ada ke? Double kill. Untuk nambah pula dibakar. Bagaimana dia tembak kau kena lah dia? Gitu lah. Aduh, nak lembah. Tapi dia mana? Hari ada dia. Mam. Ayo, Fahri ada tu. Fahri dengan ide. Tu pagar tu. Tu bodoh pagar tu. Kau marah apa? Apa? Okey, jom. Boleh Fahri. Betul idea lah. Kat aku lah. First Rasa AI masuk kat ni. Celah kak AI. double kill.